Uh, UMNO masih ada harapan. UMNO masih ada harapan kalau dia kembali ke perjuangan asal. Kalau dia stay dengan UMDAP, uh, mengkhianati perjuangan orang Melayu dan mengkhianati perjuangan uh, asal UMNO, macam sekarang ni, dia bersungkul dengan DAP, dia tak ada harapan pada saya. Eh? Uh, so, uh, sebab akar-akar umpia UMNO sendiri, UMNO original pun sendiri panggil dia orang ni pengkhianat sekarang ni. Ha, di atas-atas atas tu. Dia kata dia ni semua pengkhianat, perjuangan orang-orang Melayu dan pengkhianat perjuangan asal UMNO. Sebab mereka bersukukol dengan DAP. DAP memperjuangkan apa dekat situ. Ha, so sebab itu mereka ni setiap kali rakyat panggil dia orang amdab, amdab, Dia panas telinga. Eh? Ha, lepas tu dia cuba strategi lain. Dia uh, cuba own it. Dia kata dia nak normalisasi. Oh, apa salah oh, kita panggil amdab? Apa salahnya amdab? Bila dia cakap macam tu lagi dia kena balik. Lepas tu dia u-turn balik sebab itu adalah core perjuangan kamu tak boleh lari jauh daripada the cost to fight macam semalam saya cakap uh, setiap parti politik setiap pertubuhan tu dia mesti ada dia punya cost of action eh? the cost to fight tu kenapa kamu berjuang ini huh? uh, so kalau kamu dah menyimpang daripada perjuangan asal maka orang tak ikut kamu lagi Uh, so bila kamu bersokong kol dengan DAP sebab macam-macam sebab lah menyelamat tengkuk ke nak kuasa ke apa ke tak biasa jadi pembangkang ke nak projek ke apa ke uh, itu the people can see right through you then they do, they won't follow you sebab tu yang tinggal-tinggal itu uh, adalah tinggal kamu punya Berapa yang orang-orang menyokong kamu dalam PRK, okeylah kamu boleh jadi hero sebab kamu ada bajet dan kamu boleh gerakkan jentera sebab kamu ada advantage sebagai kerajaan. Di PRU esok, kamu tengoklah apa jadi pada kamu. Saya dah tengok banyak kali benda ni dalam PRU. Eh. Banyak kali dah. Eh. Saya dah beberapa kali mengundi dalam PRU. Eh. Ah, so, kamu tengoklah nanti kalau kamu overconfident sangat. Lagi? Okay. okay. Apa ni? We need the choice. Betul lah tu. Sebab tu saya cakap. Di tempat-tempat yang uh, begitu. You know. Sebab tu saya cakap. Uh, tak musahil kali ni PRU 16. Kamu letak calon bebas boleh menang. Uh, particularly kalau uh, perikatan nasional pun bagi laluan. Sebab tu saya cakap. Dato' Isyamuddin tu. Apa-apa keputusan daripada majlis tertinggi malam ni. Kamu inilah biarkan je lah dia orang. Sebab dia nak perangkap kamu tu saya rasa. Haa. Eh. Uh, So, kamu biar kekal sebagai bebas. Uh, esok bila PRU16, uh, kalau kamu tak nak masuk Perikatan Nasional pun, kamu bertanding bebas beri-beri laluan oleh Perikatan Nasional. Kamu takkan tak boleh cakap dengan pengurusi Perikatan Nasional. Boleh. telefon kawan kamu je. Uh, dengan PN, dengan Bersatu, dengan PAS. InsyaAllah mereka akan sokong kamu. Kamu bertanding kat situ, hilang satu kursi Zahid Hamidi. Uh, dia ada 26 kursi sekarang. Dia konon-kononnya nak dapat 80 kursi saya tak rasa dia boleh dapat 80 kursi. Terutama dengan isu Wan Ibrahim sekarang ni, dengan isu DAP, dengan isu banyak sangat isu sekarang ni. Ha. Ha, so, kalau dia suruh kamu masuk itu perkekalkan kursi sembrong, kamu pula nanti kena getah, Datuk Syamudin. Okey, lagi. Pandangan tentang Sanusi. Sanusi ni dia akan kekalkan dia punya apa Perikatan Nasional dengan PAS punya penguasaan di Kedah lah. Eh? ah dan di Kedah di Perlis saya ingat aa, dengan PAS di Terengganu di Kelantan very strong so itu akan aa, apa orang kata the Malay belt sekarang ni dia orang kata ada ting, ada empat tu eh Perlis Kedah Kelantan Terengganu dalam PRU 16 saya jangkakan akan tambah satu lagi negeri di dalam aa, kuasa the Malay belt atau perikatan nasional ini iaitu Kedah <laughs> eh sorry Kedah pula dah Pahang, Pahang. So, sebab itu saya cakap uh, apa ni uh, Pahang ni uh, akan jatuh ke Perikatan Nasional. Akan bertukar ke Perikatan Nasional. Eh? Sebab orang Pahang dia tak suka DAP. Kamu cakap lah orang Pahang mana yang suka DAP ni. Eh? Uh, satulah kursi yang orang Pahang dekat Bentong tu uh, vote for Rara. Tapi Bentong itu bukan ramai Melayu sangat dekat situ. Eh? Uh, tapi kebanyakan orang Pahang ini dia termasuk dalam Lipau. So dia akan pergi ke negeri uh, Pahang. Orang Pahang pun sekarang saya tengok tak selesa di bawah kerajaan ni kena ikut JDP ni. Apa dia AP buat? Uh, sampai dia AP panggil kamu lalat pun kamu tak boleh buat apa. Eh. Uh, sebab itu. So Pahang dalam uh, next apa ni PRU ni dengan PRN saya ingat uh, akan tambah satu lagi dekat situ. Dan PRU 16 ini akan jadi tsunami Melayu sebenarnya. Eh? Ha? Ha, dulu kita ada tsunami Cina, ingat tak? Sekarang akan jadi tsunami Melayu, PRU-16. Lepas itu satu lagi, kalau be because of SST, pengurangan subsidi, the supply chain punya increase of cost ini, saya dah cerita semalam dalam live saya. Ha, saya pergi jumpa uncle-uncle bukan Melayu ni yang berniaga, diorang pun marah tau dengan kerajaan sekarang ni. Itu pengundi bukan Melayu tu. Dulu mereka ini dia hardcore di AP tau. Hardcore. Kamu jangan ceritalah pasal UMNO ke Barisan Nasional ke apa kerajaan buat ke. Dia orang mesti melenting punya. Tapi tadi saya pergi hardware ni. Eh, uncle yang berju, apa ni, uncle yang jual tu. Dia bising pasal ini macam mana ni kerajaan. Macam mana kita mau meniaga. Ha, ini menekan semua ni. Dia pun tak tahan dengan kerajaan. So orang-orang bukan Melayu ni Dia banyak berniaga So bila benda ini efek dia punya perniagaan Dia pun terpaksa meningkatkan Harga dia Bila meningkatkan harga kan Dia kena bayar supplier dia Lepas tu barang dia harga jadi mahal Pembeli pun tak nak apa Lambat untuk dia jual barang ni tu Dia akan bagi tekanan kepada dia ha. So kamu pun buat dasar Kamu tak boleh tengok makro-makro je Di mikro ni pun kamu kena tengok bila kamu buat supply chain tu semua, jadi harga mahal. Bila kamu kenakan pada industri, penaikan tarif elektrik, diesel ni semua. So, harga jadi mahal di supply chain. Lepas tu, dia akan transfer kepada retailer. Retailer ni kena bayar harga mahal. So, retailer ni pula kena naikkan harga kepada pengguna. Bila dia naikkan harga, dah lah kena, dia kena bayar awal kepada dia punya supply supply chain ni lebih tinggi. Tapi dia akan makan masa untuk jual barang dia sebab barang dia jadi lagi mahal. Pengguna pergi, dah lah pengguna kena tax dengan harga minyak tinggi dengan cukai SST semua. Dia dah kurang dia punya disposable income. Dia nak makan luar, nak membeli kat luar pun kurang. So, dia pun tak membeli kepada retailer ni. So, it put pressure to everybody. Kamu faham tak? So, bukan sekadar kamu buat teori, kamu kata tak apa kita bagi pada industri kita bagi kepada apa ni retailer-retailer kedai ni semua. So lepas tu macam itu kata kamu kata oh tak orang budak-budak yang belajar dekat IPTA ni semua tak terkesan lah dengan dengan ni semua ni. Ah ha, mereka tak terkesan dengan apa yang belajar di IPTS ni apa. Habis tu kamu ingat apa mereka pergi sewa rumah. Mereka pergi apa tu makan dekat kantin itu. Mungkin pergi makan dekat gerai itu. Itu tak kena cukai tu. Ha, kalau dulu mak ayah dia bagi uh, berapa ratus untuk allowance makanan kena sekarang kena tambah lagi duit ha tanta sewa lepas tu apa ni nak bayar bil apa ni semua lagi mahal so bila kamu ikut penasihat-penasihat kamu punya teori atau saranan yang dalam ekonomi dia panggil ceteris paribus ni itu pada saya itu satu nasihat yang aa, yang tak betul lah... Kan saya pakai perkataan bodoh ke apa tu... Nanti... Kasar sangat eh... Ekonomi Atau penasihat-penasihat ni... Bila dia nak push dia punya agenda... Dia always bagi... Perkataan citeris peribus ni... Dia kata... One thing doesn't affect the other... Itu dalam teori atas kertas... Kamu nak tunjuk... The effect of one factor... To the other factor... Tapi... In real life... Dia tak citeris peribus... Because in real life... Bila kamu ubah satu faktor... Keseluruhan banyak benda yang berubah. Bila kamu naik harga diesel, kamu punya teori, kamu kata naik harga diesel, lori diesel itulah yang bayar. Tak melibatkan pengguna. Kamu cakap macam itu. Itu tak betul. Bila kamu naikkan harga diesel, lori itu dia bayar lebih beli diesel, dia akan transfer kos transport tu kepada retailer. Retailer akan transfer kos tu kepada pengguna. Last-last pengguna bayar, semua orang kena bayar. Ha, bagi tahu saya bila kamu konsultan-konsultan kamu buat modeling ini, modeling dia berasaskan apa? Ceteris paribus ke general equilibrium? Ha, ini kita cakap teknikal sikit. Sebab dulu eh, masa saya masuk EPU yang saya, saya masuk EPU untuk menyelesaikan masa 2008, masalah yang dulu ingat tak minyak naik sampai 2008 sampai rakyat menjerit tu. Salah satu sebab saya dihantar ke unit perancangan ekonomi untuk manage benda inilah. Untuk turunkan balik minyak So perkara pertama yang saya tanya konsultan itu macam mana kamu boleh pricekan minyak itu? Adalah konsultan dulu siapa yang ambil tahun 2008 eh. Ah uh, pricekan minyak tu jadi RM2.8 dan bila kamu bagi tahu pula political master atau ahli politik ni kamu kata naikkan minyak sampai RM2.8 ni RM1 naik daripada RM1.8 ke RM2.8 RM hanya mengakibatkan ala RM50 aja naik sebulan kamu cakap. So kamu bagi tahu ahli politik, so bagi tahu rakyat itu. Itu bullshit namanya. Kita maaf cakap lah eh. Ha. You know, itu BS. Sebab bila kamu naikkan minyak macam itu, bukan sekadar minyak yang kita bayar dekat pump tu saja yang naik. Segala benda akan naik. Ha, harga teh tarik, tarik pun akan naik, harga lah akan naik, harga itu akan naik sebab every supply chain tu akan cost in. So dalam ekonomi punya modelling dia panggil general equilibrium tapi bila konsultan ni pergi bentang pada kamu dia malas nak buat general equilibrium modelling ni ataupun dia tak boleh buat sebab terlampau banyak variable. So recommendation dia kalau kata pembuat dasar atau menteri tu bahalul ekonomi atau tak faham ekonomi ataupun baru nak belajar ekonomi lah, kamu kena tipu ajalah dengan konsultannya. Dia agenda ni dia peduli apa dia daripada overseas dia datang bentang paper dia, dia dapat duit dia berjuta-juta, dia balik. Dia bukan peduli apa jadi dekat sini. Sebab itu bila saya datang dulu, saya tengok saya baca balik. Sebab itu saya turunkan balik. Saya Masa saya dekat EPU kita, kami turunkan balik harga minyak itu. Regulate balik. And regulate balik harga gas price. Regulate balik harga uh, electricity. Ha? Huh? Uh, kamu nak tanya macam mana harga LNG, effect electricity anytime je saya boleh cakap tapi bukan di lah eh. nanti kita cerita eh sebab kebanyakan orang tak faham dia ingat ah ini naikkan sikit bayar bayar sikit aja ah itu bukan cara dia macam tu